Yang kau dengar kan? Klien nak sampai office. Okey, okey. Bagi tahu Steph, siapkan bilik mesyuarat. Suruh dia call James dengan Fikri. Okey. Sorry. Whatever it is, Steph, just tell them, okay? I'm already on the way, all right? Okay, Zaf, kau ambil laptop aku. Mana kau lari? Mana kau lari? Fiskal kau tengok. Fiskal aku kau bayar. Kau bayar dulu, bayar. Bayar sini, kau tengok. Sini, bayar. Bayar, kau nak lari. Bayar. Eh, ini duit apa? Kau buka mata kau. Eh, duit apa dia kasih? Anak aku kisah. Cepat. Cepat. Buka mata lain kali. Jalan. Asri!